masih 4-4-2. 4-2 macam mana tu? Tapi apa tu yang tak, yang tadi tu aku dah tembak je, tapi tak ada tadi efek. Orang carry ayang ni. Yang pakai skin cowboy dia kan. Elu kan. Dua orang kot tembak dia tadi, tak ada chance. Hello. Okay. Eh, patah balik nak tanggung dia tu. Apa nak pergi mana? Enemy lain dah turun dah tu. Ada ni lah bos. Ada sayang ada. Ila sudah. Risau lah, saya ada lah. Wow. Abang Zek juga. Berapa orang? Kat mana, kat mana? Tak ada barang, tolong. Kesian ini dia bot tu. Kesian dia dulu, tak ada barang. Yeah. Kesian dia tak ada barang. Kau tahu tak, dia pakai dia pakai, kau tahu dia pakai apa? Dia pakai ikut, tak ada peluru, tak ada apa-apa. Kau dah bully dia, kesian dia tu. Kau tak kesian dia ke? Tu kat mana tu? Haa. Kat sini aku takut sikit dia jauh. Kat sini tempat dia haram jadah. Kau yang pergi jauh ni macam mana ni dulu? Berhati-hatilah. Jom, jom, jom. Ya Allah, kuah jauh betul. Tolong datang sini. Takut siya. Tak sampai dah. Weapon dia, ya Allah. Hey. Selalunya banyak weapon kat sini. Udah naik, kenapa jatuh balik? Mana tangga? Mana tangga naik? Eh? Naik apa tu? Tangga, tangga. Eh? Tangga apa? Eh? Ya Allah. Ya. Gaib tak sih, ini kan. Teruk. Ada bilang, bos. Bilang tuh. Apa? Aku mau bilang sama kamu. Aku dulu rasa di mana? Di mana? Di mana musuhnya? Baik. Baik. Tak ada situ. Kita mesti di mesti siapa yang terjebak dengan TikTok ni? Along. Haa, terjebak dengan TikTok eh. TikTok eh. Application kegemaran Along. Ayam buka. Hai, tapi dia nak pergi dulu ni. Nak account, nak account. Tak tahu lah ni buat apa. Tak tahu sangat ni buat apa dengan TikTok dia. Close upgrade there. Biarlah, hello, biarlah dia dengan Arata. Kita boleh di luar tadi ini. Oh, boleh.
The revived flight will arrive in 1 minute. Eh, kenapa yang punya ni lag? Sangkut-sangkut siut betul lah. Dah. Thank you. Nyawa saya separuh. Okay. Yang punya bot ni dah gila. Yang upgrade yang. Sampailah. Wah. Mencinya lah weapon je ni. Bodoh. Bodoh. Scope. Punca dia lah aku mati tadi tersedut. Sikit lagi. Sikit lagi nak mampus. Mana dah? Janganlah main-main pusing-pusing ke kanan depan belakang. Duduk di India nak bunuh. Ayam punya. Nanti-nanti ganti balik ya. Nanti-ganti balik. Anak ganti. Anak ganti. Tak boleh. Tak apa. Tak boleh diam pun. Panak boleh. Nanti ganti ya. Ada. Orang nak. Orang nak boot. Ya. Ganti dengan boot jugalah. Nak tak? zone sana. Aku ingat ke sana. Penat dia kena kita punya trap. Banyak dia kena kita punya trap. Apa yang aku cakap? Alamak. Alamak lag. Alamak lag. Boleh tak tu? Kan terkeluar zone, macam zone, tadi. Nanti terkeluar boleh, gitu boleh. Je. Boleh. Cepat zone. Kan terkeluar gitu je bagi kita orang main tiga orang tiba-tiba je. Nak buat macam ni. Dia belum apa bang? Kau tak apa tu. Kau pukul 1, pukul 2 dah boleh dah elok lah. Aku ni pukul 1, kau pukul 2, kau pukul 3, kau pagi esok pun lah sama je lho. Dia janji mana tu. Okay je eh. Right. Ya, ayam belakang sana ni. Tunggu, takut. Ada ni. Tak agak jauh. Ya, aduh. Tak apa. Kita bantu orang yang memerlukan ni tau. Saya paling lemah di sini. Bagi. Betul lah, perempuan kan biasanya saya lemah. Apa? Ya ke? Perempuan dia ada satu-satu dia je buat. Buat apa? Buat bebel. Kuat merajuk. Saya nak boleh. Haa, ada ke? Tak apa. Main ambil tu. Kita lebihkan kau. Dah ada. Thank you. Dah. Yang dah pakai. Tahu. Tahu kan Anam? Tak tahu dah Anam kata apa. Tak tahu dah Anam. Tak tahu dah Anam kata apa. Ye boy. Chip terminal is almost ready. Kenapa aku lagi nak sorang-sorang? Jom. Jom. Let's go to the sea. Tu ada bau-bau yang tak ujung-ujung tu apa? Bau-bau kat sekat ada bau yang kena tak ada kat beres. Kat apa ni? Ha?
Cakap pun. Tak, tak. Cakap dengan adik. Bau sampah. Bau sampah? Apa yang bau sampah? Tadi. Kau cakap tadi. Oh. Bukan. Bukan bau sampah. Bau sampah. Yelah, saya dengar bau sampah. Kenapa saya tak jumpa ni? Saya nak tu. Mana? Hello. Player, player. Ke situ. Mak, mak. Kata nak ganti. Tu, ZKS lah. Tak, tak. Dia tembak aku dulu. Jadi macam aku macam... Terkejut. Lu apa hal? Mana-mana main, mana-mana main. Ha, tu lah yang... Lama je tembak. Yeah. Thank you. Mana? Iya, korang ambil. Put, tak kaya. The revive flight will arrive in 1 minute. Ini harap, eh? Ui. Main masuk je, ya. Berani betul. Kenapa? Kenapa? Kita orang tak berani masuk ni sebab ada peperangan tadi. Takut player oh, ada. Ya ke? Ya apa? Kalau tak, kita orang dah masuk dulu lah. Abang Yelo dah ke depan tu selama dia je. Airdrop. Haa, ni plan tak masuk dalam tu. Airdrop tu dah ada orang ambil lah. Jangan masuk, jangan masuk, ya. Kau takut enemy sini gila-gila ni. Yes lah. Kalau kat sini tim gila-gila tu. Kumpul sini. Ya boleh je custom. Tapi budak-budak clan aku tu siapa yang takkan aku dengan si ayang je lah. Abang Afi, Abang Fiti. Nak bunyi pam-pam-pam tu. Mesti kejap enemy datang. Ayan tengok. Ayan tengok clear je tempat ni. Eh, hey, alamak. Eh, hey, kenapa? Ada satu squad lah. Airdrop has been delivered. Saya takut. Ada, ada kat atas bukit sekarang, atas bukit sekarang. Ye, orang di atas bukit dia sangat. Dah knock ah. Kodeko dah knock. Dia ada kat bawah, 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 bawah. Mana? Tu. Jat saya. Takut. Ke kanan ML, kanan ML. Ya tapi. Ah tu tu ada, ah tu tu tu. Tak sampai, tak sampai. Ini. Belakang nama, mai belakang. Oh my god, lagi lagi ni. Kita ni. Oh shit. Bukan dorang je, dorang lain lagi. Dia datang kat ayah, mampus. Ayah mampus. Haa. Dua squad ni, bukan satu squad je. Bukan satu squad je. Ayah dah mati. Baru dua kill dah mati. Ni squad lain ni, let look. Dia orang tengah berpulang.
kill, bang. Dog tags have been scanned successfully. Your team may return to the battle when the next revive flight arrives. Enak sih ni. Tak payah, sakit lagi. Tak payah tu. Bang naik motor tu je. Sakit ni tu. Bang naik motor. Dari tali. The revive flight will arrive in 1 minute. Ya bang, Zekmi belakang. Ya Allah, dekatnya Zekmi. Alah. Alah, belakang. Tak dapat lagi. Tak ada buat apa bodoh. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Dia ya. Dia seorang. Kau naik lagi apa sahaja dengan Zek tu. Abang. Abang kat bawah tu. Eh, bukan. Lawan bang. Dog tags have been scanned successfully. Your team will return to the battle when the next revive flight arrives. Come on, sikit even. Tempat. Dog tags have been scanned successfully. Your team will return to the battle when the next revive flight arrives. Apa Zek Mi turun mana? Zek Mi turun dalam zone eh? Kita turun dalam zone. Eh, kenapa di depan aku tinggal seorang ni? Takut. Alamak, aku mana ni? Alamak. The safe zone is collapsing. The last revive flight will arrive in 1 minute. Tadi dia dah sebut. Dia mini buat aku pula kau hajar. Down to the last 5 teams. Sensor eh. Abang, ini minum banyak kain. Kena bakar, ya Allah. Aku kena bakar. Kena panggang. Alamak. Kena bakar, aduh. Tiga orang, weh. Tiga. Kena keroyok, abang. Dia nadi, yo. Aku pergi tandas sekejap. Bang, dia pakai ni ya bang. Dia panggang abang. Abang ni kenapa ni? Nah, tak terbang. Cepat. Tunggu abang. Orang dah mati dah, tak apa, pergi masuk zone. Tu tali tu, naik tali tu. Only two teams left, getting close to victory. Wah tu, Arata dah mati. Dah mati dah ya. Eh? Dia lag. Arata kan dia lag, Allah. Dan muka dia. Haa. Rasa kan. Silap orang lah. Bang, dia pun lah. Semua tu memang dia bang. Allah. Dia bunayan tadi yang pancing ni.